kita buat lubang. Kembali masuk. Oke bro, lubangnya udah kita buat ya. Kembali nih, kita menggunakan kerupuk kerupuk bro ya, sebagai pemancing. Oke bro, oke bro, kita masih menggunakan daging ayam ya. Daging ayam, umpan favorit. Oke bro. Oke. Strike pertama. Ya. Kecil ya. Mantap. Oke. Oke bro. Oke bro. Babon. Mantap. Mantap bro. Siam. Oke. Mantap. Babon. Up. Oke bro. Ah. Main bro ya. Mantap. Jatuh. Mantap bro. Oke bro ya. Mantap.
kecil. Pak Bun. Mantap, Bro. Besar. Pak Bun, Bro. Oke, Bro ya. Mantap. Mantap, Bro. Lama menunggu, Bro. Besar, Bro. Besar, Bro ya. Mantap. Besar. Bro.